pergi ke Maybank dulu lah. Assalamualaikum. Ya. Ha. Nak pergi ke Maybank? Maybank? Ha, Maybank lah. Jadi, pergi Maybank juga. Maybank, selamat. Oh, ikut dia. Oh, tengah. Oh, okey. Biasanya kalau macam ni ada video jual ni. Kui-kui ni, wey. Ui, donut rider. Underneath the bridge.
kaki lah. Tadi ni Opo lama di sana, anak raja dulu tanah Bugis. Bugis. Opo lebih. Lepas tu bawah ni kain relax. Bawa dia ni mengenai rem tu lah. Sana bandar tu ni. Ah, sultan ada izin kan? Ya, makan tu. Ah, sultan sir dapat daripada British sir. Sir Abdul Samad. Kalau Sultan Sulaiman tu daripada mana ni? Tukus mana? Oh. Waktu dalam kelahiran ni, dia lagi dekat Kampung Baru. Kampung Baru tu.